Hai kawan-kawan, video ini saya ingin berkongsi bagaimana kita dapat masukkan video dan audio ataupun music dalam Microsoft PowerPoint. Cara yang saya kongsi nanti mudah dan tidak perlu install sebarang perisian ke dalam komputer kita. Jom tengok demo. Okey, mula-mula kita buka dulu PowerPoint, kemudian kita design. Lepas tu kita klik insert, pilih video, video on my PC. Lepas tu kita pilih video yang ada dalam komputer kita, insert. Dadang. Lepas tu kita boleh tarik, besarkan ataupun kita nak kecilkan. Lepas tu kita boleh buat border untuk dia. Kita boleh borderkan dia ataupun kita nak pilih yang lain. Ada macam-macam pilihan. Okey, saya pilih yang ni sebab ni nampak comel, saya suka. Kemudian saya nak setting dia, kita klik, lepas tu kita klik pada playback, lepas tu kita klik automatic. Bermaksud apabila kita select show nanti dia akan jalan sendiri. Lepas tu kita insert pula audio ataupun music, kita klik insert audio, audio on my PC, lepas tu kita pilih MP3 yang ada dalam komputer kita, lepas tu kita klik insert. Mengganggu kan, so kita tarik ke tepi. Macam tadi juga kita playback, kita klik automatic. Lepas tu kita susun bagi cantik. Kemudian kita select show, kita tengok hasilnya. Dadang. Kita dah berjaya. Selamat mencuba. Sekian sahaja perkongsian saya dalam video ini. Jangan lupa untuk like, share, komen dan subscribe channel saya. Jumpa lagi.